Mari jumpa kita sekali lagi di udara Ria 897 dalam satu lagi episod kisah-kisah seram, kisah-kisah misteri dalam rancangan Misteri Jam 12 bersama saya DJ Champion KC. Saudara, sebelum kita mulakan dengan kisah-kisah pada tengah malam ini, di sini KC ingin mengingatkan anda semua. Janganlah mudah kita percaya, kita terikut-ikut dengan apa yang diketengahkan dalam rancangan Misteri Jam 12. Ingatlah, setiap kisah harus kita anggap sebagai satu hiburan sahaja. Anggaplah mendengar MJ 12 ibarat anda menonton filem-filem seram. Yang menjadi kemusykilan ni, KC belum lagi masuk ke dalam konti. Saya tak tahu berapa jauh beliau pergi keluar daripada konti ni. Tempat ni besar, saya tak pasti. Tapi apa yang pasti, masa mencumbrui kami berdua di sini. Kalau beliau, seandainya beliau pulang kembali ke konti, beliau akan bersuara nanti. Tapi buat masa ni, saya akan tutup tirai lah. Sementara menunggu beliau, saya pun risau ni. Saya mungkin nak keluar kejap lah, tengok macam mana kan. Namun tentu sekali yang tempat yang bercahaya lah saya akan cari. Kalau yang gelap sikit tu mungkin saya tunggu . Hai, manalah. Baiklah, kalau mungkin beliau akan kembali, beliau akan bersuara. Jadi tak penat, tak keberatan anda menunggu untuk mendengar beliau bersuara. Saya tutup tirai di sini saja. Daripada saya Zahir Ismail, kita sama-sama menunggu kehadiran beliau. Saya dah balik ke dalam studio ini awal tadi. Awak tak tahu Zah, bila keluar ni, saya sekarang saya dah jarang keluar kan, sebab uncle yang jaga panel ni pun dah tak ada lagi, dah pincin. Sebab tu tak ada sunyi ya. Sebab tu kalau tidak saya mesti keluar. Jadi bila terlanjur anda kat sini, saya pinjamlah tenaga Zah. Terima kasih overtime. Nanti pendengar-pendengar akan kasih gaji lah. Tadi bila saya keluar ni, tak tahulah, mungkin apa ni, mungkin telinga saya ataupun kucing tengah bercerita ni. Saya tengah berbual ni tiba-tiba dengar macam itu yang buat saya tu kucing. Pasal di kawasan MediaCorp ni memang banyak kucing. Jadi saya andaikan saya rasa itu bunyi kucing lah, macam tu. Betul, tengah cerita. Baik Zah, kita teruskan dengan kucing pun bunyi macam itu. Gani pun jangan macam tu. Kita kena fikir positif, okay, bang. Kucing. Kalau saya fikir kucing setiap kali dengar bunyi itu, saya fikir benda bukan-bukan, tak keluarlah saya. Duduk konti je, ingat bulan baik hari baik ni, jangan fikir bukan-bukan. Misteri Jam 12 hanya satu hiburan. Apa yang saya buat, saya keluar ni semua hanya satu hiburan. Jangan kita cakap okey, si keluar cari hantu. Tak ada, bukan. Buat apa cari hantu? Diri sendiri ni dalam banyak hantu sangat. Jadi terima kasih bagi anda yang telah pun bersama dengan kami, ya, yang masih setia dalam rancangan Misteri Jam 12. Ramai ni. Ya, dan ada yang terima kasih yang setia ni, terima kasihlah. Tadi itulah saya dengar. Saya tak tahulah kalau dapat rakamkan atau dalam telefon tu, tapi dengar. saya terkejut sih. Udahlah, jangan cakap lagi. Tapi naik bumbung tu tinggi, penatlah. Saya macam baru rasa macam tiba-tiba bila turun daripada tangga yang tinggi tu, ada di Facebook saya, rasa macam Abang Bomba. Tengah selamatkan anak makcik kan. Jangan disebut. Pada semua, selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-47. Happy National Day yang ke-47 tahun. Ya, angkatlah. Happy National Day ya. Uncle pun dalam ni, dia nak buat sesuatu nak buat. Jadi itu dia Uncle. So Uncle, all yours, you can take over. Jadi saya jumpa anda. Terima kasih bagi anda yang setia bersama dengan saya dan juga Zah Ismail.